Tanya pesakit-pesakit saya, apakah yang lebih bernilai berbanding dengan batu berlian dengan emas? Apakah jawapannya? Jawapannya adalah udara, oksigen. Dan memang kita mesti menolong pesakit-pesakit yang menghidapi penyakit mengorok ini, kerana mereka tercekik waktu malam dan tidak dapat oksigen. Keberikutan itu mereka mendapat penyakit hipertensi, penyakit sakit jantung, penyakit diabetes, penyakit stroke, angin akma. Dan memang kita tolong mereka yang ada penyakit ini sekarang dan bukan nanti.